sempena dengan esku pertama selepas PRU yang ke-13, kerajaan mengambil keputusan untuk memberi tumpuan utama dalam usaha untuk membina rumah mampu milik kepada rakyat yang mampu dibina oleh agensi-agensi. Jadi dalam masa 5 tahun ini, insyaAllah kita akan memberi tumpuan bagi keperluan rakyat rumah mampu milik, di mana agensi utamanya ialah selain daripada bahagian perumahan kerajaan negeri ialah PKNIK dan juga PMBK. InsyaAllah daripada bank tanah yang telah kita kenali, kita akan mula secepat mungkin apabila satu rumusan berdasar kepada ta'awun ini yang kita letak manah di bawah esko yang baru, iaitu esko kerja tempatan perumahan saudara Datuk Amrul Fatah. Kita sedang mendapat input daripada dua-dua agensi, sebab kita sudah buat arahan supaya dengan keluas tanah yang ada, dengan kupai yang kita akan bermula nanti, angkanya akan diberi secara rasmi oleh dua agensi kita dan akan diperakui oleh bahagian perumahan bawah esko kita. Yang kedua, kerajaan juga sedang akan mengenal pasti kawasan-kawasan mineral, sama ada emas ataupun besi dan sebagainya, untuk ditender secara terbuka. Kawasan-kawasan mineral ini sedang akan mengenal pasti kawasan-kawasan tertentu, bukan kesemua, kawasan-kawasan tertentu yang berpotensi untuk kita tender terbuka dengan tujuan untuk mendapat pulangan hasil yang hasil pada kerajaan lebih baik lagi lah berbanding sebelum ini. Okey. Kawasan itu memang ada, kawasan-kawasan mineral ni terutama di Tanah Merah ataupun di Jeli, di Kuala Musa, tetapi kita nak mengenal pasti khusus kawasan tertentu khasnya untuk kita tender terbuka. Tidak semua. Sebab kita tahu bahawa untuk menender kawasan terbuka ni kita mesti ada maklumat perspektif dahulu ataupun cari gali dah terlebih dahulu. Itu mungkin tidak semua tempat, tapi kita utamakan tempat-tempat yang boleh kita kenal pasti dan kita akan buat tender terbuka. Macam di Soko sekarang ni, tender terbuka atau cara tender? Itu makna kita kena pasti. Selama ini kita tidak ada cara tender terbuka. Selama ini kita berdasar pada permohonan yang dibuat oleh syarikat-syarikat, oleh anak-anak syarikat kerajaan seperti PIK, Yakin dan sebagainya. Dan mereka mengemuka permohonan untuk mendapat cari gali. Kita beri cari gali. Daripada hasil cari gali itulah mendapat input, dia dapat maklumat untuk mendapat kebenaran melombong. Jadi sekarang ini kerajaan untuk kuasa-kuasa tertentu kita akan kena pasti dan kita akan buat tender terbuka. Termasuklah kawasan Sokoh, insyaAllah.